Menjelang sambutan Hari Malaysia 16 September ini, konvoi Kelab Motor Antik Kulim Kedah turut memeriahkannya dengan mengibarkan jalur gemilang bagi menyambut hari yang penuh bererti dalam penyatuan negara Malaysia. Kita ikuti laporan yang disediakan wartawan Rashid Jali. Kumpulan konvoi bergerak dari Kulim sebelum tiba di kaki Gunung Jerai dengan membawa semangat Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Lebih menarik, mereka bergerak menggunakan motosikal antik Honda C70 keluaran 1972 dan lebih 21 peserta menyertai konvoi ini. Kelab yang ditubuhkan pada 2015 ini berkonvoi ke seluruh daerah di Kedah dengan membawa bendera Jalur Gemilang dan bendera Negeri Kedah. Kita ada konvoi Hari Kemerdekaan ataupun Jalur Gemilang lah. So Hari Malaysia pada 16 hari bulan 9. So hari ini kita daripada Kulim, kita konvoi dengan bendera Malaysia Kedah hingga ke kaki Gunung Jerai. Selalu kita mendapat jemputan daripada jabatan-jabatan kerajaan ataupun badan-badan NGO lah. Peserta yang ditemui melahirkan rasa bangga dalam menyemarakkan lagi sambutan Hari Malaysia. Semangat pada ini memang mantap lah. Dengan hujan pun kami boleh bersama pada waktu yang tepat dan sampai tepat yang masanya. So dari segi kata perjalanan pun lancar. Itu yang semangat lagi bertambah lah. Seronok. Kena terima kasih ketua-ketua semua. Selalu ikut join. Tapi saya minat. Sudah 2 tahun dah. Seronok minat. Minat lah. Ya. Saya minat baru boleh masuk. Baru boleh bawa motor ni. Tak minat tak boleh buat. Semangat. Happy Merdeka. Merdeka. Pelbagai cara dilakukan bagi menyemarakkan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia 2023. Dan hari ini saya bersama dengan kumpulan Kelab Antik Motor Kulim yang turut sama mengibarkan Jalur Gemilang sebagai tanda cinta dan sayang terhadap negara Malaysia. Rashid Jali, RTM.